Assalamualaikum, selamat malam Bersama lagi menerusi inklusif sekali lagi bersama-sama saya Wan Sharina di Saran TV 1 RTM. Dan hari ini kita akan bercakap lebih lanjut tentang isu perpaduan dan saya kira ini antara perkara yang menjadi perhatian ramai sebenarnya ingin tahu tentang ini kita ada orang yang mungkin boleh menjawab banyak perkara berkenaan dengan perpaduan Menteri Perpaduan Negara yang Berhormat Datuk Halimah binti Muhammad Sadiq bersama-sama kita di Inklusif. Apa khabar Datuk? Baik, alhamdulillah. Terima kasih kasih Sharina. Terima kasih juga kerana bersama-sama kami. Hmm. Baik, um, saya ingin mulakan dengan ini. Sejak 1980, portfolio perpaduan ini dimasukkan dalam kementerian-kementerian lain juga. Tapi uh, bila 2020, kita melihat ia menjadi satu kementerian penuh semula. Kita ingin tahu tentang keperluan um, ini uh, berlaku begitu dan datuk sendiri yang diberikan tanggungjawab menerajui portfolio ini. Tanggungjawab responsibility datuk yang besar um, untuk membawa kementerian perpaduan dan uh, aspek perpaduan nasional itu sendiri fokus Datuk untuk tahun 2020 hingga ke sekarang. Saya terlebih dahulu mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan terima kasih banyak, -banyak kepada pihak RTM uh, di bawah program inklusif uh, dan ini kali kedua kita datang uh, untuk kita lebih menjelaskan uh -huh. apa fungsi dan sebagainya seperti mana soalan yang dibangkitkan oleh Sharina. Jadi uh, saya ucapkan terima kasih banyak, -banyak ya kepada Sharina dan juga kepada RTM Uh, seperti mana yang kita ketahui sebelum ini Seperti yang jelaskan oleh Sharina tadi uh, Bila kita sebut perpaduan negara sebelum ini Dia letakkan bersama-sama dalam kementerian yang ada juga uh, ...tanggungjawab ke atas perkara-perkara uh, lain. Mm -hmm. eh, contoh dulu uh, bila diletakkan Kementerian Perpaduan Negara... ...dan Pembangunan Masyarakat eh, dan sebagainya. Uh, dan uh, walaupun uh, diletakkan atas nama Kementerian Perpaduan Negara... ...dan Pembangunan Masyarakat, kadang-kadang perkataan... ...perpaduan itu tidak uh, diletakkan sebagai jelas atas nama portfolio... Eh, ...kerana ada tanggungjawab dan peranan lain yang perlu... ...dilaksanakan oleh pihak Kementerian yang sebut pada waktu itu dan alhamdulillah pada tahun 2020 uh, 2020 pada 10 Mac yang lalu eh saya telah pun uh, mengangkat sumpah sebagai menteri uh, Kementerian Perpaduan Negara satu portfolio baru yang diletakkan uh, khusus tentang perpaduan negara dan integrasi nasional mm -hmm. diletakkan di bawah satu kementerian baru uh, maknanya khusus untuk perkara yang berkaitan dengan soal urusan soal mempromosikan program-program perpaduan dan Urusan soal yang berkaitan dengan integrasi nasional. Jadi maka kan itu bila diwujudkan Kementerian Perpaduan Negara bermula pada tahun 2020. Mm -hmm. Uh, saya ingat lagi pada 10 Mac 2020 jadi perkara pertama yang telah dilakukan oleh kami di peringkat kementerian kerana pada waktu itu belum ada lagi dasar perpaduan negara, mm -hmm. uh, plan tindakan perpaduan negara ataupun blueprint perpaduan negara tidak ada. Dia lebih kepada uh, kepa kepada pelaksanaan program-program yang berkaitan dengan Perpaduan Integrasi Nasional yeah. yang pada waktu itu dilaksanakan oleh Jabatan Perpaduan Negara dan Integrasi Jakarta mm -hmm. Nasional. Mm -hmm. Ataupun kalau kita sebut uh, singkatan dia JAPANIN. Mm. Eh, JAPANIN di peringkat HQ, JAPANIN di peringkat negeri-negeri dan kemudian pejabat Perpaduan Daerah di daerah-daerah. Jadi secara khusus dasar Perpaduan Negara dan pelan tindakan atau blueprint Perpaduan Negara itu belum ada lagi. Mm -hmm. ha, ini belum lagi kita cerita pasal pelan-pelan yang lain. Jadi maka kerana itu pada tahun 2020 itu tanggungjawab pertama yang perlu kita laksanakan ialah bangunkan dasar. Ya. Apa sebenarnya misi dan visi yang mahu dilakukan oleh pihak kementerian? Apa objektifnya? Apa, apa, apakah perancangan sepanjang tempoh itu yang perlu dilaksanakan bagaimana kita susun kita letakkan secara kemas dan teratur eh dari segi pelaksanaan walaupun kita tahu bila kita membicarakan soal perpaduan ini dia lebih kepada pendekatan eh program hmm. mendekati rakyat komuniti memahami isu dan masalah dan cuba meletakkan apa ni kumpulan-kumpulan atau media media yang ada platform yang disediakan yang boleh merapatkan hubungan di antara kaum antara kaum dengan agama-agama di bawah sifat toleransi dan sebagainya mm -hmm. tetapi pelan khusus itu perlu dibangunkan yeah. jadi maklumkan itu kita telah pun melaksanakan ya, pembangunan uh, pelan uh, dasar perpaduan negara saya bawa Anjariah mm -hmm. uh, ini dia ini adalah buku pertama yang kita bangunkan ini dokumen hmm. yang sangat penting uh, bagi kita di peringkat kementerian dan ini kita bangunkan berdasarkan kepada perpaduan dalam kepelbagaian pada waktu itu. Jadi bila ini telah dibangunkan dan uh, kita bukan saja kita mau mewujudkan mengenal pasti visi misi yang berkaitan dengan soal perpaduan negara agenda perpaduan nasional eh, tetapi juga kita telah pun mengenal pasti pasti apakah isu-isu cabaran-cabaran uh, yang terdapat dalam usaha untuk kita mempromosi untuk memantapkan lagi perpaduan. Kerana kita tahu Malaysia eh masyarakat majmuk. Malaysia terdiri daripada pelbagai kaum. Hmm. Dan Malaysia bukan saja terdiri daripada rakyat yang pelbagai kaum juga uh, pelbagai agama, pelbagai, pelbagai adat resam, budaya dan sebagainya. Hmm. Jadi dalam pelan ini kita kena pasti isu dan cabaran dan dalam isu dan cabaran ini kita telah letakkan contoh 10 uh, defisit sosial maknanya ini perkara-perkara yang berlega dalam masyarakat yang kalau tidak diuruskan dengan baik boleh mencetuskan eh? ketidaksepaduan hmm. di antara masyarakat, hmm. di antara agama, okay. di antara kaum. Contoh-contoh hmm. uh, etnik city, contoh agama, contoh kelas-kelas sosial, ya, contoh pendidikan, gender dan sebagainya. Hmm. Jadi bila ini telah pun diletakkan maka dasar perpaduan negara ini uh, menjadi uh, menjadi pegangan utama dalam apa pun perancangan yang hendak dilaksanakan oleh pihak kementerian. Okay. Um, ini sangat menarik Dato' uh, kerana saya kira masa yang ada selepas 2020 itu uh, diperuntukkan untuk membina dasar-dasar dan juga tapak untuk kementerian bergerak uh, lebih lanjut. Tapi kita berdua datang mungkin dari generasi yang berbeza. datuk. sekarang mereka datang dengan cabaran-cabaran yang kita tidak pernah terjangka satu masa dulu. Dalam penyenaraian defisit sosial itu di mana letak duduknya mungkin uh, bahaya dan ancaman yang dibawa oleh media sosial, oleh internet terhadap perpaduan di negara kita. Uh, dia uh, antara defisit sosial yang saya sebutkan tadi, hmm. Rina, antaranya yang kesepuluh ialah media. Hmm. Eh, kalau kita lihat di sini penyalahgunaan pengawalan informasi eh, dan sebagainya dia berkaitan. Jadi maka kan itu kita letakkan media ini dalam kerangka defisit sosial yang uh, sepatutnya uh, kita kita faham dan uh, kita letakkan uh, dalam konteks yang yang tepat. Walaupun bila tidak diuruskan dengan baik, mm. perpaduan dalam konteks yang tidak tepat dia akan mengakibatkan banyak perkara perkara yang boleh menjejaskan kesepaduan dalam masyarakat. Mm -hmm. uh, contoh media sosial. Uh, kalau di contoh di kawasan sayalah, eh, kawasan saya kawasan Kota Tinggi, ah uh, ramai rakyat pengundi saya terdiri daripada nelayan, pekebun kecil, penukar FELDA, eh. Jadi dia berbeza daripada masyarakat yang duduk dalam kawasan bandar. Mm. Itu ialah dalam kawasan pekan kecil daerah Kota Tinggi, bandar bandar Kota Tinggi, dia berbeza daripada bandar Johor Bahru. Hmm. Berbeza daripada rakyat yang duduk dalam dalam Kuala Lumpur, bandar-bandar hmm. eh, besar yang uh, lebih terbuka eh kepada kepada maklumat yang mungkin uh, lebih banyak yang uh, perlukan uh, perlukan uh, tanggungjawab, keseimbangan Uh, pemahaman terhadap isu yang dilontarkan kepada yang dilontarkan dalam media-media sosial hmm. yang mungkin menjadi propaganda eh, kepada pihak-pihak yang tidak bertanggungjawab yang uh, yang mau menjejaskan perpaduan masyarakat setempat yang ada. Eh, contoh kalau isu kecil saja boleh dijadikan sebagai viral hmm. dan akhirnya viral isu kecil yang jadi viral kadang-kadang bukannya uh, berita yang benar eh, tetapi uh, kalau uh, kalau di kalangan kita rakyat Malaysia Uh, yang tidak mau uh, ataupun tidak mengambil berat tentang soal sama ada kita dapatkan fakta sama ada apa yang uh, diviralkan itu adalah berita benar ataupun tidak benar. Eh, tetapi kita ambil secara bulat-bulat dan kita kata inilah yang sedang berlaku dalam masyarakat kita kerajaan jadi kerajaan yang tidak bertanggungjawab hmm. eh, jadi rakyat dibiarkan begitu saja dalam keadaan yang tidak uh, sejahtera eh, menghadapi banyak sangat masalah. Okay. Seperti yang sedang diviralkan mm -hmm. dalam media sosial mm -hmm. yeah. Aa, Dan kalau di Saya biasa jawab soalan ini di parlimen Uh, kerana ada di antara ahli-ahli Parlimen bertanya, uh, ada yang menggunakan media sosial ini eh, untuk menjadi satu punca penyebaran maklumat yang tidak tepat eh, yang mahu menjejaskan uh, perpaduan di antara masyarakat, mm -hmm. terutama antara kaum dan agama. Jadi, apakah tindakan yang dilakukan oleh pihak kementerian? Adakah pihak kementerian uh, berhajat untuk mewujudkan undang-undang baru eh, dalam uh, dalam pada untuk kita menyekat? perkara-perkara yang tidak sihat ini daripada berlaku. dia sebenarnya Rina, banyak undang-undang telah pun diletakkan. Banyak akta yang telah pun diletakkan yang berkaitan dengan penyalahgunaan media sosial eh yang menyalahgunakan media sosial untuk menjadi pusat ataupun ataupun alat propaganda eh yang nak menyesatkan pemikiran rakyat yang berkaitan dengan apa yang sedang berlaku ini tidak sihat, tidak baik kepada rakyat. Eh, maknanya kerajaan tak bertanggungjawab, masyarakat tidak peduli akan komunitinya dan sebagainya. Jadi saya harap bila ada peruntukan akta undang-undang ini uh -huh. uh, kita sebagai pengguna uh, sebagai pengguna Uh, sebagai pembaca kepada media sosial uh -huh. kita kena bijaklah ha eh uh -huh. uh -huh. jangan apa yang dipamerkan dalam media sosial itu kita terima secara bulat-bulat yang sebenarnya ada yang ada niat yang baik ada yang ada niat yang tidak bertanggungjawab okey okey um isu ni datuk uh, kalau boleh saya kaitkan kelahiran kementerian datuk lahir bersekali dengan COVID-19 dan kita tahu COVID ini memberi tekanan yang hebat kepada rakyat dari segi ekonomi dan dalam uh, pelbagai hal lagi dan kerana itu rakyat punya banyak luahan, mereka ingin meluahkan tapi ada uh, setengah-setengah pendapat yang merasakan seolah-olah kerajaan tidak mendengar luahan mereka jadi kerana itu mungkin uh, di media sosial dan banyak tempat mereka mula menegur secara terbuka dan mungkin sedikit harsh ada berlaku karakter assassination ada uh, yang merasakan Tunjukkan bahawa kerajaan tidak berjaya mereka um, mahukan perhatian. Hmm. Jadi perkara-perkara ini yang mencabar perpaduan yang Datuk sedang perjuangkan. Bagaimana Kementerian Datuk ingin menangani uh, isu ini? Uh, dia uh, betul lah. Waktu COVID 19 ni kita berhadapan dengan banyak cabarannya. Eh. Bukan aja dengan soal ekonomi hmm. uh, negara hmm. uh, masa depan. Uh, kesejahteraan rakyat, soal kesihatan, ya, hmm. eh, kesihatan uh, rakyat yang terjejas, eh, banyak banyak perkara yang berlaku yang telah merubah. Eh, merubah uh, apa yang telah ada sebelum ini kepada sesuatu yang Uh, menuntut kepada kehidupan baru yang perlu dia lakukan. Mm -hmm. uh, jadi uh, mungkin ada di antara masyarakat kita, rakyat kita yang rasa seolah-olah mereka diketep eh uh, mereka di, mm -hmm. uh, eh, uh, mereka di Dib dibiarkan, dinari. dipinggirkan. Ah mm -hmm. uh, ini uh, soal keluarga awak, awak uruskanlah sendiri. Uh, mungkin ada yang tidak sampai eh kepada peringkat pengurusan kerajaan daripada atas ke bawah. Contoh mm -hmm. Uh, kalau di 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 uh, di kampung atau di mana-mana lah eh, di, di, di daerah yang mana pun dia dah ada struktur kerajaan itu bukan aja berada di atas perdana menteri dengan kabinetnya dengan menteri-menteri yang diberikan tugasan, tapi struktur urusan pentadbiran kerajaan itu daripada atas dia turun sampai ke negeri-negeri turun kepada daerah-daerah turun kepada mukim dan mm -hmm. eh, daripada bawah mukim naik ke daerah negeri naik ke atas maknanya hubungan uh, antara kerajaan dengan rakyat, kepimpinan kerajaan di peringkat negara, dengan di peringkat negeri dan daerah sampai ke mukim, sampai ke kampung. Uh, urusan pentadbiran kerajaan itu hmm. ada, uh, ada ada wakil ada wakil-wakilnya, ada orang-orangnya yang telah pun diletakkan, diberikan tanggungjawab. Contoh kalau di kampung Eh, dia banyak yang terkesan kerana covid-19 ni ialah mereka yang duduk di kawasan bandar mm. eh mm. ada yang telah diberhentikan kerja eh hilang mm. uh, punca pendapatan eh dah tak mampu nak bayar sewa rumah mm. dah tak mampu nak sediakan makanan di atas meja untuk keluarga dan anak-anak eh jadi akhirnya uh, bila itu berlaku mereka rakyat kita ni pada waktu yang terjejas ni mereka rasa seolah-olah tak ada siapa-siapa pun mm. eh tak ada siapa-siapa mm. pun yang ada dekat dengan mereka eh untuk untuk mengulurkan bantuan ataupun apa-apalah skim bantuan yang disediakan oleh kerajaan uh, untuk menampakkan yang kerajaan memahami kerajaan bersama hmm. eh untuk membantu menguruskan masalah yang sedang dihadapi oleh rakyat dalam pada kita berhadapan dengan COVID-19 hmm. eh uh, dan uh, mungkin uh, itu tidak sampai eh jadi uh, sedangkan kerajaan menyediakan peruntukan yang cukup banyak ya eh, untuk bantu rakyat dengan uh, dengan skim-skim bantuannya eh dengan pemberian gerannya dengan pelbagai ya eh, yang telah diturunkan daripada atas sehingga ke bawah dan uh, saya saya haraplah struktur kerajaan yang ada di peringkat daerah ini eh, daerah dengan peranan pengulu uh, ketua kampung eh, dan sebagainya uh, dapat uh, dikembangkan. Uh, sekarang apa yang berlaku dalam keadaan yang sepatutnya tetapi mungkin uh, mungkin agaknya uh, pendekatan antara hubungan kerajaan yang uh, menjadi pelaksana yang menentukan segala dasar daripada atas dilaksanakan mm -hmm. di peringkat uh, akar umbi ini uh, mungkin uh, mungkin dapat didekatkan lebih kerana ada di antara masyarakat contoh di kampung agaknya eh yang jauh ke dalam uh -huh. uh, mereka pun tak pernah berurusan Aa, dengan apa yang telah pun diletakkan dalam bentuk kerajaan pengurusan ya. eh di peringkat akar umbi. Uh -huh. Aa, mungkin agaknya suara ketidakpuasan hati ataupun masalah yang sedang dihadapi itu tidak kesampaian uh -huh. eh kepada contoh bila kita membicarakan soal uh, miskin tegar, uh -huh. miskin dan sebagainya. Uh -huh. Kita ada focus group di peringkat uh -huh. daerah uh -huh. yang dipengusikan oleh pegawai daerah. Eh dan uh, ada banyak bila dibuat pemilihan saringan tentang siapa yang patut dapat bantuan dan sebagainya ya. dilakukan di situ. Jadi mungkin agaknya ada sinarai-sinarai senarai-senarai atau ada di antara kelompok ini tertinggal. Uh -huh. eh, uh -huh. Jadi uh, mungkin agaknya peranan ketua kampung tu kena hmm. kena luas ada ketua hmm. kampung dia sangat aktif hmm. eh, kalau sebut saya ada kampung dekat kawasan saya tu ketua kampung tu kalau kita tanya dia ada berapa rumah dekat kampung ni dah ada 200 rumah dia boleh sebut saya tiap-tiap rumah tu hmm. siapa ketua hmm. keluarga kepada hmm. rumah itu jadi, jadi maknanya rina it hmm. uh, uh, tanggungjawab yang diletakkan ke atas kita sebagai wakil kepada kerajaan perlu diserlahkan supaya rakyat nampak oh ini wakil kerajaan kepada kita. Ini adalah wakil kita yang boleh kita suarakan eh masalah-masalah mm -hmm. yang perlu ah uh, yang perlukan tindakan segera. Dan ia harus berlaku di semua peringkat. Ya, okay. dia tidak boleh di peringkat uh, atas mm -hmm. saja tetapi mm -hmm. dia perlu daripada bawah. Ya, yeah, eh, maknanya di peringkat daerah kita. Mm -hmm. Sebab mm -hmm. tu kita ada pegawai daerah. Yeah. Eh mm -hmm. kita ada mesyuarat tindakan daerah, semua wakil-wakil okay. rakyat semua duduk dalam. Mm -hmm. Kita mm -hmm. ada mesyuarat focus group yang baik. melihat kepada uh, isu miskin, tegar, miskin dan sebagainya. Baik, Jadi baik. kerangka itu sudah mm -hmm, cukup baik mm -hmm, uh, cuma dimantapkan, memperkasakannya itu, memperkasakan itu cabaran kita bersama. Baik, uh, saya uh, kira selepas ini Datuk juga akan ada beberapa lagi isu lain berkaitan dengan perpaduan akan dibincangkan bersama-sama dengan saya Munawar. Terima kasih Datuk kerana bersama terima kami Rina, untuk siri ini kasi dalam ini inklusif. Kasi terima kasih kasi untuk kasi anda kasi yang juga yang setia menonton siaran TV1. Saya Wan Syarina jumpa lagi.